sallallahu alaihi wasallam, "Inna Allah Ta'ala yuhibbul 'abdal mu'minal muhtarif." Maksudnya, sesungguhnya Allah Ta'ala mengasihi hambanya yang mukmin dan yang berusaha serta berkemahiran. Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari. Ya Allah, sehatkanlah tubuhku, Ya Allah, sehatkanlah pendengaranku, Ya Allah, sehatkanlah penglihatanku. Mahukan pelbagai informasi terkini? Teruskan bersama kami di Inspirasi Inforia Islami. Cahaya seluruh alam
Ella Furniture. Sofa anti cakar. Itulah aku biarkan je si Oyen duduk atas sofa. Bulu pun tak lekat. Anda yang beli kucing tu, nak masuk rumah baru atau nak beli sofa, dapatkan sofa Ella Furniture. Fabrik anti cakar dengan 200 warna untuk disepadan dengan dinding rumah. Lari FB Ella Furniture Malaysia atau ke showroom di Bukit Jelutong, Shah Alam. Lina, perasan tak? Saya tengok sekarang ni kan banyak syarikat mempromosikan produk mereka di media sosial. Mestilah Aisyah. Media sosial ini kan semakin mendapat perhatian sebagai platform penting yang interaktif dan efektif. Oh, patutlah. Sebelum ni kita hanya bersiaran di Radio Ikin je. Sekarang, Radio Ikin tawarkan untuk bersiaran di Facebook dan YouTube. Menarik sangat tu. Saya tengok pengikut di media sosial Ikin lebih 1 juta. Dah, jom kita telefon sekarang. 012-686-9236 untuk tepas slot. Nak dengar rancangan Santapan Jiwa untuk Kehidupan? Semuanya ada di IKIM. Inspirasi Inforia Islami. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada anda masih lagi terus setia bersama kami di Radio Institut Kefahaman Islam Malaysia, IKIM, Inspirasi Inforia Islami. Kita meneruskan lagi pertemuan kita untuk malam ini dalam rancangan Bicara Adab, yang mana akan bersama-sama kita mengupas mengenai kitab Bidayatul Hidayah karangan Imam Al-Ghazali. Dan Alhamdulillah bersama-sama kita waktu ini di talian seperti biasa Ustaz Mat Salahuddin Harun yang akan bersama-sama kita dalam Bicara Adab. Kita ucapkan selamat datang. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, terima kasih Ustaz sudi lagi bersama-sama kami untuk kali ini. Dan sebagai memulakan pertemuan kita pada malam ini, yang terbaiknya kalau dapat Ustaz mulakan dengan doa dan kita teruskan dengan pengajian kita. Ustaz, silakan. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli syai'in qadir wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. InsyaAllah kita mulakan pertemuan kita pada malam ini dengan membaca doa majlis ta'lim dengan niat mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberkati majlis kita pada malam ini. Allah Subhanahu wa taala rahmati kita. Allah kurniakan kepada kita kefahaman dengan faham yang benar, dan kita mohon kepada Allah mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengembalikan apa yang kita pelajari ini pada waktu yang kita memerlukannya di dalam kehidupan seharian kita. Allahumma amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nuqaddimu ilaika baina aydina kulli nafasin wa lamhatin wa lahzatin wa khatratin wa tarfatin yadhifu biha ahlus samawati wa ahlul ard wa kullu shay'in huwa kainun fi 'ilmika wa qad kana nuqaddimu ilaika baina aydina dhalika kulli. Allahumma rabbana atina min ladunka rahmatan wa 'allimna min ladunka 'ilma. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa inna ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir wa naf'a wal intifa' wal ifadata wal istifada wal hasa 'ala tamassuki bi kitabillahi al-aziz wa sunnati rasulih wal du'a ila al-huda wad dilalati 'ala al-khair ibtigha'a wajhi Allah ta'ala wa ridaihi wa qurbihi wa thawabihi subhanahu. Allahumma allimna 'ilman nafaqahu bihi awamirak wa nawahik warzuqna fahman na'rifu bihi kaifa nunajid ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jamilna bil afiyati ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jamilna bil afiyati ya arhamar rahimin. Allahumma inna nastawdi'uka ma qara'nahu aw naqra'uhu fi hadzal majlis wa ma qablahu wa ma ba'dahu fahfadhu 'alaina hatta taruddahu ilayna waqta ihtiyajina ilayh. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Alhamdulillah, puji dan syukur kita panjatkan hadrat Allah Subhanahu wa taala dengan izin dan inayah daripada Allah
Subhanahu wa ta'ala pada malam ini Allah Subhanahu wa ta'ala temukan kita lagi dalam siri pengajian mingguan kita di Radio IKIM, berbicara tentang sebuah kitab yang sangat barakah, kitab yang diberi nama Bidayatul Hidayah, Permulaan Jalan Menuju Hidayah, karangan Al-Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala. Mudah-mudahan kita berharap dengan asbab kita membaca kitab ini, Allah Subhanahu wa ta'ala menunjukkan kita jalan menuju Allah melalui jalan-jalan yang diredai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Jalan untuk sampai kepada Allah itu banyak dan pelbagai. Maka kita mohon kepada Allah jalan yang mudah Allah berikan kepada kita untuk sampai kepada Allah. Dan tidak ada yang boleh menyampaikan kita kepada Allah melainkan Allah Subhanahu wa ta'ala juga. Baik, pada malam ini kita akan bahaskan lagi perbahasan, masih lagi membicarakan tentang berkaitan dengan adab-adab bersahabat. Dan kita telah bicarakan dua kelompok daripada kategori sahabat. Sama ada orang yang kita tak kenal ataupun orang yang kita kenal yang juga dikenali sebagai sahabat karib. Jadi DJ Irwan, kalau sahabat ni ada yang kita kenal, ada yang kita kenal dan kita rapat, ada yang kita tak kenal. Maka Al-Imam Al-Ghazali punya pendetailan tentang perhubungan sesama manusia, sampaikan diberikan cara bagaimana bermuamalah dengan kategori-kategori orang-orang ini. Bahkan kategori-kategori orang ini memang ada lah dalam kehidupan kita. Semua orang ada. Ada yang dia rapat, ada yang dia kenal tapi tak rapat, ada yang dia tak kenal langsung. Maka dua daripada kelompok ini telah kita bicarakan sebelum ini. Pada minggu ini kita akan bicarakan kelompok yang ketiga, yang mana kata Al-Imam Al-Ghazali, golongan ini adalah orang-orang yang kita kenali tapi mereka itu bukan sahabat rapat kita. Ada juga perkara-perkara yang perlu kita sempurnakan. Ada juga hak-hak yang perlu kita sempurnakan. Bahkan macam kita sebut, kalau kita ingat pertemuan minggu yang lalu, kita sebutkan sebenarnya kita belajar untuk menyempurnakan hak-hak sahabat dan kita belajar cara memilih sahabat adalah sebenarnya untuk kita juga membetulkan diri kita dalam kita menjadi sahabat orang lain. Maknanya kalau kita nak sahabat yang baik, kita perlu juga menjadi diri yang baik untuk sahabat-sahabat kita juga. Kalaulah kita nak sahabat yang baik, perangai kita pun tak baik, jadi siapa pula yang nak bersahabat dengan kita? Maka sebenarnya secara tidak langsung Al-Imam Al-Ghazali, walaupun beliau mengajarkan kepada kita untuk bagaimana kita mencari sahabat, sebenarnya juga untuk membetulkan diri orang yang membacanya. Baik, mari sama-sama kita amati dan teliti apa yang ingin dipesan oleh Al-Imam Al-Ghazali di dalam kitab beliau. Kata Al-Imam Al-Ghazali, adab-adab dengan orang yang kita kenal, yakni bukan sahabat karib. Maka hendaklah engkau berhati-hati daripada mereka kerana engkau tidak menemui kejahatan kecuali daripada orang yang sudah engkau kenali. Lain halnya dengan sahabat karib, maka ia sangat menolong. Jadi kalau orang yang memang sudah menjadi sahabat karib kita, maka mereka itu orang-orang yang kita sudah ada kepercayaan padanya. Dah tentu kalau sahabat karib ni istilahnya susah senangnya kita bersama. Itu bahasa kita. Sebab itu bila kita baca dalam adab ataupun hak-hak persahabatan dengan sahabat karib, Al-Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala sampai sebutkan bila kata sahabat karib ni, keaibannya kita tutupi, kesalahannya kita perbetulkan dengan halus, jangan mempermalukan. Sebab apa? Sebab inilah orang yang selalu akan membantu kita. Namun bila orang yang kita kenali, ada perkara-perkara yang perlu kita jaga kerana kita tidak rapat dengannya. Jadi ada antara perkara-perkara yang mungkin tidak kita ketahui tentang dirinya.
Jadi disebutkan lain pula halnya dengan orang yang tidak engkau kenali, maka jangan engkau campuri segala urusan mereka. Kalau orang yang kita tak kenali, maka kita tak ambil tahu langsung. Kita tak sibukkan langsung. Sebab tu disebutkan kalau orang kita tak kenali berbicara dengan yang tak baik, maka tak perlu campur pun. Tapi bila orang yang kita kenali, maka ini perhubungan yang banyak perlu kepada ikhtiar, hati-hati dalam perhubungan. Melainkan kita dah kenal mereka itu dengan kenal sepenuhnya. Hanya saja kejahatan itu datang dari orang yang engkau kenali, yang mereka menunjukkan persahabatan dengan lidah mereka. Ni orang-orang biasa yang kita kenal ni. Di depan ataupun kita bermuamalahnya baik, tetapi di belakang belum tahu, hatinya belum tahu. Inilah orang-orang yang kita perlu menjaga persahabatan dan juga tutur kata serta segalanya dengan mereka. Bahkan kalau kita boleh sebutkan, kita boleh sebut ini daripada orang-orang yang kita kenali secara umum, bukan sahaja berdepan. Tapi contohnya apa? Di laman-laman sosial. Kan kawan-kawan dalam Facebook kita 5,000 orang, campur yang follow lagi 10,000 orang. Kita kenal dia semua? Tak kenal pun. Ada yang memang tak kenal langsung, ada yang kenal tetapi kenal macam tu lah. Kenal macam tu, komen-komen dan sebagainya. Maka orang-orang beginilah yang lebih-lebih kita kena berhati-hati. Sebab itu kalau dalam hidup kita diajarkan dengan apa yang kita lakukan seharian, tak perlu semua kita bicarakan, tak perlu semua kita ceritakan. Sebab apa? Sebab menjaga diri kita daripada keburukan-keburukan orang-orang yang kita kenal. Bukan orang yang tak kenal, orang-orang yang kita. Dalam kaedah sebagai contoh, kalau kita dapat apa-apa nikmat, kebaikan, tak perlu kita ceritakan pada semua orang, kerana disebutkan likulli ni'matin hasud. Setiap nikmat tu ada orang yang dengki. Setiap nikmat bukan semua orang suka. Dan yang tak suka ni selalunya yang kenal. Tapi kenalnya itu tidak bersahabat baik. Jadi kita kenal lidah mereka, bicara santun, namun hatinya kita tak kenal, perwatakannya tidak kenal, aman kita tak kenal. Berbeza dengan sahabat yang baik. Maka kurangkanlah dari berkenalan sesuka hatimu. Sebenarnya dalam tasawuf kita kena ada masa untuk uzlah, untuk menyendiri, untuk menjauhi manusia. Ada ketika jangan kita ramah sangat. Bukan maksudnya kita kena duduk bawah tempurung pula, tak. Namun kita perlu memilih dalam menjaga hubungan kita dengan manusia. Sebab apa? Kerana pemilihan teman yang tidak baik akan melupakan kita kepada Allah. Pemilihan teman yang baik maka membawa kita untuk mengingati Allah. Itu kaedah yang mudah. Bukan sebab kita nak sombong. Ada orang kata, oh dia sombong, dia kawan pergi masjid je. Bukan begitu. Namun kita perlu melihat dan menilai diri kita. Kita ni mudah tak terpengaruh dengan orang, ataupun orang mudah terpengaruh dengan kita. Itu dulu yang kita kena lihat. Tetapi kalau engkau terpaksa juga berkenalan seperti dengan mereka yang engkau selalu berjumpa di madrasah, dekat tempat belajar, ataupun kat tempat kerja lah. Contohnya kalau dalam konteks kita ni tempat kerja, takkan buat tak tahu je, dah duduk sebelah meja, dah lalu, ataupun satu departmen, satu jabatan, atau di masjid jami', atau di surau-surau, atau dalam negeri, atau dalam pekan. Maka jangan engkau menghina sesiapa di kalangan mereka kerana engkau tidak tahu tentang diri mereka. Bila kita masuk kena kenal dengan orang, maksudnya apa? Imam Ghazali nak bagi tahu kepada kita, belajar untuk bersangka baik. Belajar untuk bersangka baik. Jangan tengok orang ni cara pakai dia tu, tengok cara pakai ni, tak boleh pakai ni, sedap pula kita. Tak. Tetapi cuba belajar untuk bersangka baik. Dan jangan bersangka-sangka, jangan menghina dengan orang yang kita tak kenal. Barangkali mereka
manusia. Dan bila kita melihat orang, yang kita lihat pada orang itu kebaikan. Keburukan itu dilihat pada diri kita sehingga kita betulkan. Tasawuf bukan ajar kita untuk kata pada orang, untuk hina orang, untuk burukkan orang. Itu bukan sisi tasawuf. Kerana tujuan tasawuf membersihkan hati. Maka yang ingin Imam Ghazali ajarkan dalam kita bersahabat, jangan sampai persahabatan itu mengotorkan hati kita. Jadi kalau kita dah jumpa orang, kadang-kadang baru pindah ke tempat kerja yang baru, maka janganlah sebab dengan kita pindah ke tempat kerja yang baru, kita merendahkan, menghinakan orang-orang di tempat kerja kita yang baru. Kita seolah kat sini kerja tak sama macam yang dulu lagi bagus, lagi hebat. Tak. Sebab dia cerita tentang individu, maka ada individu yang lebih baik mungkin daripada kita. Walaupun mungkin tempat kerja kita dulu hebat daripada tempat kerja kita sekarang. Namun jangan pula engkau melihat kepada mereka dengan pandangan kebesaran ketika mereka memiliki harta, kekayaan atau kepangkatan dunia. Kita tak boleh rendahkan mereka, tapi jangan pula kita menjulang mereka dengan julangan yang tinggi kerana mungkin kelebihan yang ada pada dunia mereka. Ini juga merosakkan hati, merosakkan jiwa kita, bahkan nanti kebergantungan kita pula pada dunia mereka. Kerana yang demikian itu membawa kepada kebinasaan. Dua-dua perkara ini membinasakan dalam hubungan kita bermuamalah dengan manusia. Dan dunia ini sebenarnya hina di sisi Allah. Dan hina pula seluruh isinya. Kalaulah tempatnya, wadahnya, bekasnya sahaja sudah tidak dipandang, bagaimana dengan isi-isi yang ada di dalamnya? Oleh kerana itu, apabila engkau melihat kepada ahli dunia dengan pandangan kebesaran, maka akan jatuhlah harga dirimu pada pandangan Allah Ta'ala. Ini pesanan yang sangat penting untuk kita highlightkan. Kalaulah dalam persahabatan, bukan sahabat karib kita, orang yang kita kenal, yang menjadi penghormatan, kebesaran kita berikan pada dunia yang dimiliki seseorang, maka Imam Ghazali kata, ketahuilah perkara ini sedang membinasakan diri. Kemudian apa lagi kata Al-Imam Al-Ghazali? Dan jangan engkau mengorbankan. Oleh kerana itu, apabila engkau melihat ahli dunia dengan pandangan kebesaran, maka akan jatuhlah harga dirimu pada pandangan Allah yang kita sebutkan. Dan jangan engkau mengorbankan akan agamamu kerana hendak mendapatkan sedikit daripada harta mereka, yakni ahli dunia. Ini pesanan buat diri kita. Ini memang pesanan buat diri kita dalam dunia yang serba mencabar. Hari ini kita berada dalam dunia baru nak pulih daripada COVID, kan? Baru nak mula kerja, kekangan-kekangan dalam kehidupan, komitmen yang bertambah, menjadikan orang yang tidak cukup imannya, ilmunya, yakinnya kepada Allah, merasakan dunia lah segala-galanya. Maka sebab itu dalam hidup kita kena banyak menghadiri majlis-majlis ilmu supaya tidak lupa diri kita kepada Allah yang memberikan segala nikmat. Bahkan hidup kita sahaja telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka disebutkan, maka barang siapa berbuat demikian, ia akan dipandang rendah pula oleh mereka. Kemudian ia akan terhalang daripada mendapat sebarang keuntungan dari mereka. Jadi kalau kita korbankan agama kita untuk mendapat sedikit daripada harta mereka, yakni ahli dunia, sudahlah kita tak dapat pandangan Allah. Makin sedikit pandangan Allah pada diri kita. Kemudian apa lagi Imam Ghazali kata? Imam Ghazali kata, orang-orang yang bersifat dunia ni pun, mereka akan memandang kita dengan pandangan yang
yang hina, pandangan yang lemah. Nanti akan permain-permainkan kita. Jadi kita kena ingat, ada guru saya dulu masa belajar, beliau sebutkan, kita diajar untuk rendah diri, tetapi jangan merendahkan apa yang kita bawa. Kalau kita bawa agama, kita bawa sesuatu yang besar, maka perlu jaga kemuliaannya. Namun sifat kita rendah diri, ya, kita rendah diri. Dan jikalau mereka yang engkau kenali itu memusuhimu, jadi itu satu bab berkaitan dengan perlu kita berjaga-jaga dalam kita membina persahabatan dengan orang yang kita tidak kenali. Maka perlu ada dua perkara. Yang pertama, kalau kita tak kenal mereka, jangan cakap buruk pula tentang mereka. Yang kedua pula, jangan besarkan mereka melampau-lampau. Kalaulah mereka itu punya kelebihan yang Allah berikan pada dunia mereka, kekayaan, sampai kita korbankan apa yang ada di sisi kita untuk mendapatkan apa yang ada di sisi mereka, itu satu bahagian ataupun satu golongan. Sekarang Imam Ghazali kata lagi, dan jikalau mereka yang engkau kenali itu memusuhi. Ada yang daripada yang kita kenal, tapi dia tidak suka pada kita, musuh kita, maka jangan engkau lawan permusuhan mereka. Jangan lawan. Jangan berdebat, jangan bertengkar, jangan bermusuhan, jangan balas. Kerana engkau tidak mampu melawan mereka, bahkan nanti engkau akan merosakkan agamamu bila engkau terlalu sibuk melawan mereka. Macam mana boleh merosakkan agama? Bila kita ada marah, maka akan terbit sifat hasad, maka akan terbit sifat iri, akan terbit segala sifat-sifat buruk yang lain. Sebab itu dalam kitab yang lain, Al-Imam Al-Ghazali menyebutkan, contohnya dalam kitab Ayyuhal Walad, Al-Imam Al-Ghazali sebut antara perkara yang perlu dielakkan adalah pertengkaran ataupun perdebatan, kerana mudaratnya kepada dua-dua pihak. Kita kalau kalah berdebat, kalau kita kalah bercakap, maka kita akan dengki dengan orang tu, nak balas dendam. Kalau kita menang, kita akan jadi bangga, sombong. Maka kedua-dua bahagian itu boleh memberi kesan. Namun nanti Al-Imam Al-Ghazali akan jelaskan, ada keadaannya boleh berdebat, tapi secara umumnya perdebatan itu dijauhi secara umum. Jadi kalaulah ada orang bermusuh dengan kita, tak perlu kita lawan permusuhan tersebut dengan permusuhan yang lain. Sebab apa? Sebab kalaulah tidak kita kalah, maka nanti apa akan jadi pada kita? Agama kita akan rosak. Sebab apa? Mengingat perkara-perkara yang buruk ini sifatnya jafa. Jafa ni apa? Dia mengeraskan hati. Maka akan panjanglah kepayahanmu dan sia-sialah amal. Lebih rugi lagi kalau nanti kita mengungkit amal-amal yang kita dah buat, kebaikan-kebaikan kita dah buat pada kawan yang dulu kawan dah jadi musuh kita. Kita ungkit. Apa jadi? Amal-amal kita nanti hilang pahala. Maka kita menjadi orang-orang yang muflis. Ini perkara-perkara yang rugi. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Kita tengok ada nota kaki dalam buku tu. Syekh Ahmad Fahmi Zamzam menjelaskan apa maknanya. Kepada kita jangan lawan musuh. Biasanya orang yang warak, bila ia mahu melawan musuhnya, ia akan melawan mereka dengan bahasa yang sopan dan penuh adab. Sebab apa? Mereka tak lawan atas kehendak hawa nafsu. Kita ni kalau lawan, bila dengar je satu perkara kawan, ada seorang cakap, tak sempat apa dah, tanya pun tak sempat kita ni. Tak sempat tanya dah, kita maki dia dulu 1, 2, 3, rupanya dia cakap lain. Orang yang sampaikan tu lain. Sedangkan ahli dunia ini boleh bercakap apa saja, bahkan bercakap bohong dan mutabalik kenyataan tu.
Maka susahlah orang yang warak jikalau mahu melawan mereka. Kalau ia hendak melawan juga, maka akibatnya ia akan bercakap kasar. Bahkan mungkin ia akan bercakap bohong pula. Maka ketika itu akan hilanglah nilai warak dan sopan santun. Maka ketika kita tak melawan pun untuk jaga diri kita daripada binasa. Kemudian kata Imam Ghazali, dan jangan pula engkau bersenang hati. Jadi yang seterusnya pula tadi disebutkan, kalau kita kenali orang tu musuh kita, dah tak perlu kita dekati, tak perlu kita burukkan dan sebagainya. Tak ada faedah pun pada agama dan iman kita. Kemudian kata Imam Ghazali, dan jangan pula engkau bersenang hati ketika mereka datang memuliakan engkau, dan ketika mereka memuji engkau secara berhadapan, dan ketika mereka menunjukkan rasa kecintaan kepadamu. Kerana apabila engkau cuba memeriksa hakikat daripada penghargaan mereka itu, engkau tidak akan mendapatkan hakikat itu. Jadi kalau orang yang bermusuhan pula, kalaulah mereka puji kita, mereka muliakan kita dan sebagainya, maka janganlah kita terus je terima, rasa suka je dengan apa yang mereka sebut. Sebab apa? Sebab hakikat apa yang mereka puji itu belum tentu lagi apakah kebenarannya. Sebab apa? Sebab musuh. Musuh ni dia bukan nampak baik, dia nampak buruk. Sebab itu dalam kita nak muhasabah, dalam ilmu tasawuf dia ajarkan, kalau kita nak tengok keburukan kita, apa yang kita kena buat? Kita pergi jumpa musuh kita, tanya apa buruk kita. Sebab apa? Sebab orang yang bermusuhan, dia akan nampak buruk kita walaupun kecil. Jadi, dan dia akan cakap tu memang benda yang betul-betul buruk lah. Jadi kalau kita nak mengenal keburukan kita, tanya pada musuh, kita tanya pada kawan. Kawan kata, okey lah tu, tak ada apa, biasa je tu, tu kawan. Kawan ni dia, kalau bahasa Arab yang kita selalu sebut ni, jabat khatir. Maknanya dia jaga hati. Kalau masak apa sedap ke, sedap, okey dah ni. Lepas tu kawan tu cakap, orang sana masak langsung tak berasa, ni ada juga rasa. Cuba bagi orang yang memang tak suka kat kita makan, masak apa ni, tak ada rasa, tak ada pedas, tak ada, semua tak ada. Sedangkan kalau kita tengok macam okey je. Maka demikian juga hal ni. Kalau musuh kita cerita tentang baik kita, maka kita kena tahu itu belum tentu hakikat diri kita. Dia kata kita pemurah, sebenarnya kita bukan pemurah pun. Tapi hanya untuk melekakan kita. Syaitan kan macam tu sifatnya. Nak bangun pagi ni, syaitan kata awal lagi pukul 6 je pun, tak ada apa, 6.30 atau 6 lah kalau bangun, tak adalah awal sangat macam tu. Itu syaitan kan sifatnya macam tu. Maka disebutkan lagi, mungkin 1 dari 100 pun susah engkau dapatkan. Dan jangan engkau merasa hairan apabila mereka mencela engkau, dan jangan marah terhadap tindakan mereka itu. Kerana apabila engkau menyadari hal itu, pasti engkau mendapatkan dirimu membuat seperti perbuatan mereka. Engkau juga berani mencela kawan-kawan dan sahabat-sahabatmu. Bahkan engkau sebenarnya telah berani memperkatakan gurumu yang mengajarmu dan ibu bapamu sendiri. Engkau berani menyebut-nyebut mereka di belakang, mengumpat mereka dengan perkataan yang engkau tidak mampu berterus terang di hadapan mereka. Jadi, kalaulah kita jumpa musuh kita menyebutkan keburukan kita, maka jangan kita balas. Sebab bila kita balas, kita jadi macam mereka. Itu je. Maka bila kita mendengar seseorang itu menceritakan keaiban kita, kita jadikan sebagai muhasabah. Sebab itu dalam pujian dan juga cercaan, para ulama bagi kaedah pada kita. Mereka sebutkan, jaga-jaga dengan orang yang kalau dia puji kita dengan sesuatu yang tak ada pada kita. Orang kalau dia puji kita dengan sesuatu yang benda tu tak ada pun pada kita, maka orang-orang begini kita kena hati-hati.
mencela, memburukkan kita dengan sesuatu juga yang tak ada pada kita. Jadi ini perkara-perkara yang perlu kita ambil perhatian. InsyaAllah kita akan sambung lagi setelah ini dengan apa lagi yang ingin disebutkan oleh Al-Imam Al-Ghazali berkaitan dengan bagaimana kita mendepani dan juga bermuamalah dengan orang yang kita kenal tapi bukanlah sahabat rapat kita. Maksudnya kawan-kawan sekeliling kita ataupun orang yang kita kenal secara umum. InsyaAllah. Baik, Alhamdulillah. Terima kasih Ustaz atas penjelasan tadi. InsyaAllah kita nak berehat seketika. InsyaAllah lepas ni kita akan sambung lagi dalam rancangan Bicara Adab. Siti, kamu ni kejap solat, kejap tak. Jangan buat main-main, Siti. Sibuk, Mak. Masa terhad sikit. Manakah nak rehat untuk makan lagi? Nak cuci makeup sebelum solat lagi? Dah tahu masa tu terhad. Carilah sesuatu yang memudahkan. Kamu tengok Sisa tu. Sempat aja dia nak bersih dan tanggalkan makeup sebelum wuduk. Dia pakai Hot Set Kosmetik Nuraisa, Mak. Nuraisa Kosmetik Mesra Wuduk tu. Habis tu, kenapa kamu tak pakai Hot Set Kosmetik Nuraisa juga? Nuraisa kan kosmetik mesra wuduk. Baca talbiyah, Mat. Iyalah Mak Su, insyaAllah saya nak ke umrah hujung bulan ni. Ya ke, Mat? Dengan siapa? Dengan Zahazan Travel. Ustaz Zahazan ada syarikat pelancongan ke, Mat? Iyalah Mak Su, ramai dah pergi umrah dengan Zahazan Travel. Ada banyak lagi destinasi yang Zahazan Travel kendalikan. Selain umrah, seperti Balkan, Uzbekistan, Baitul Maqdis, Turki dan Eropah pun ada. Ramai yang dah pergi dan sedang buat tempahan dengan Zahazan Travel ni. Macam mana nak pergi dengan Zahazan Travel ni, Mat? Senang je Mak Su. Hubungi 011-5862-9475 atau layari www.zahazantravel.com. Ayo sertai kempen Jom Menyumbang RM50 demi pembebasan Masjid Al-Aqsa dan Palestin. Hubungi kami 0389267019 dan layari Facebook Aman Palestin. Dengan roh, dengan darah, kami berkorban untukmu ya Aqsa. Wadah ilmu sepanjang hari, berkongsi santapan sanubari, pastinya hanya di IKIM, Inspirasi Inforia Islami. Terima kasih kepada anda masih lagi bersama kami untuk kita menyambung kembali rancangan Bicara Adab bersama-sama kita Ustaz Ahmad Salahuddin Harun untuk kita meneruskan lagi pengajian kita pada malam ini menerusi kitab Bidayatul Hidayah karangan Imam Al-Ghazali. Untuk itu kita kembali bersama Ustaz. Silakan Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih kepada DJ Irwan hafizahullah ta'ala wa matta'ahu bisihatin wa afiyah. Kita sambung lagi perbahasan kita di dalam adab bersahabat. Imam Al-Ghazali masih lagi membicarakan tentang bagaimana keadaan muamalah kita ketika bersama dengan orang-orang di sekeliling kita yang kita kenal. Jadi sebenarnya kita ni dah bermuamalah dengan orang ni lama dah. Tetapi mungkin hari sebelum ini kita melalui hari-hari kita mengikut apa yang kita kendaki. Jadi mari kita ambil perkataan-perkataan dan nasihat-nasihat Al-Imam Al-Ghazali untuk memperbaiki diri kita. Kerana sebenarnya hidup ini seluruhnya ibadat. Bukan hanya di tikar sejadah, bukan hanya ketika sembahyang, bukan hanya ketika bersedekah. Maka ini yang perlu kita ambil perhatian ketika mana dalam kita membina hubungan kita kepada Allah. Sebenarnya kita perlu juga menjaga hubungan kita dengan manusia dan perlu bermuamalah dengan cara yang betul. Kata Imam Al-Ghazali seterusnya, dan putuskanlah harapanmu daripada harta. Maksudnya jangan bergantung. Maksud putus harapan ni kita boleh sebut jangan bergantung, jangan berharap daripada harta, pangkat dan bantuan mereka, kerana orang yang tamak akan pemberian orang lain menjadi rugi di hari kemudian dan menjadi hina di dunia ini. Sebab itu di dalam pengajian-pengajian tasawuf yang ingin diajarkan adalah seseorang itu bergantung hanya kepada Allah dalam setiap gerak dan diam, dalam setiap nafasnya, dalam setiap kedipan matanya. Semuanya itu digantungkan kepada Allah. Yang bagi makan Allah, yang bagi sihat Allah, yang beri rezeki Allah, yang berikan, semuanya adalah Allah. Yang ada di
di sekeliling kita adalah asbab yang Allah turunkan. Maka jangan sampai pergantungan kita kepada selain Allah melupakan kita kepada Allah yang maha berkuasa, bahkan yang menciptakan kita dan segala isi dunia ni. Dan apabila engkau terpaksa meminta kepada seseorang akan hajatmu, lalu ia bermurah hati menolongmu, maka hendaklah engkau bersyukur kepada Allah Ta'ala atas nikmatnya, dan hendaklah engkau berterima kasih kepada orang yang menolongmu ini. Tengok, Imam Ghazali menjelaskan dengan penuh sisi ni. Jadi kalaulah tadi kita kata okey, pergantungan hanya pada Allah, bila kita dapat walaupun daripada orang, kita terima kasih dan syukur pada Allah lah. Tak perlulah kita terima kasih dan berbuat baik pada orang yang bantu kita. Tak, bukan macam tu. Kenapa? Kerana dalam kaedah, siapa yang tidak berterima kasih, tidak bersyukur kepada manusia, dia tak akan mampu berterima kasih kepada Allah. Bahkan orang yang mencintai Allah akan mencintai apa yang berkaitan dengan Allah. Sekarang kita tanyakan, ada tak di kalangan kita yang di sekelilingnya tidak ada kaitan dengan Allah? Tak ada. Kerana semua yang berada di hadapan kita, di sisi kita, bersama dengan kita, semua ini ciptaan Allah. Maka bagaimana mungkin kita berbuat buruk kepada apa yang ada kaitannya dengan Allah? Maka bila kita mengetahui yang memberi bantuan adalah Allah, melalui orang yang Allah telah tuliskan takdirnya untuk membantu kita, maka berterima kasih kepada orang tersebut juga merupakan perkara yang dianjurkan syarak. Yang buat tak tahu je, tak. Sebab itu perhubungan dengan orang lain sebenarnya jalan menuju Allah. Kalaulah kepada manusia pun kita tidak pandai berterima kasih, bagaimana kita mampu berterima kasih kepada Allah yang perlu kepada keimanan yang tinggi untuk kita meyakini dan mempercayainya. Maka disebutkan lagi apa? Dan jikalau ia lemah daripada menolong engkau. Ada orang yang tak boleh tolong kita pula. Tadi kita susah minta tolong, dia tolong. Maka ucap terima kasih pada dirinya dan ingat itu daripada Allah. Tapi ada orang yang nak tolong kita tapi tak mampu. Macam mana pula keadaan ni? Adakah kita nak maki dia? Adakah kita nak kata, Allah dia ni kedekut, dia hidup masin? Contoh. Rumah je besar. Macam tu. Ya. Dan jikalau ia lemah daripada menolong engkau, maka jangan engkau persalahkan akan dia. Tengok. Bagaimana nak jaga hati ni sampai macam tu. Jangan salahkan orang tu. Dan jangan engkau menceritakan kelemahan itu kepada orang lain. Jangan ceritakan orang pula, Allah dia tu dulu, aku nak minjam sikit je pun dia tak nak bagi. Sebenarnya itu sedang merosakkan kita. Kerana yang demikian itu akan menimbulkan permusuhan. Dan hendaklah engkau jadi seperti orang yang mukmin yang suka menerima keuzuran orang lain. Dan janganlah engkau jadi seperti orang munafik yang suka mencari keaiban orang lain. Ini hidup kita. Perlu cari apa saja alasan supaya memberi kemaafan pada orang tersebut, keuzuran pada dia. Kita ni kalau nampak orang buat tak betul, jangan kira aib dia lagi, tapi kira mungkin dia begini, mungkin dia begini, mungkin dia begini. Carilah apa-apa takwilan yang mampu kita takwil supaya kita tak menyatakan dia buruk. Sebab itu guru saya masa di Madinah, Syekh Muhammad Amin, dia sebutkan masa pengajian kitab Al-Imam Al-Haddad, beliau kata, tuba, berbahagialah, beruntunglah orang yang bersangka baik. 3 kali disebutkan, tuba, berbahagialah bagi orang yang bersangka baik walaupun sangkaannya itu salah. Tetapi celakalah orang yang bersangka buruk walaupun sangkaannya itu benar. Sebab apa? Walaupun betul, namun ia telah merosakkan hatinya, imannya, bahkan lisannya, hatinya, semua rosak.
risaukan apa? Ketika orang yang kita sangka buruk itu bertaubat, maka dia masuk syurga dengan taubat ni. Kita itu Allah campakkan ke neraka atas sangka buruk kita kepadanya yang masih berterusan. Sedangkan yang buat baik, yang buat buruk tu bukan kita. Tapi kenapa kita yang kena menempati tempat yang buruk? Kerana kita bersangka buruk dengan orang yang telah Allah bersihkan jiwa. Sebab itu dalam kitab Minah Husaniyah, Al-Imam Sya'rani dalam mensyarahkan perkataan Al-Imam Al-Matbuli menyebutkan perkara pertama yang perlu dijalani oleh orang yang menuju Allah adalah sentiasa istiqamah dalam taubat. Sebab apa? Kita sentiasa bersalah. Baik. Kemudian kata Al-Imam Al-Ghazali, dan hendaklah engkau berkata di dalam hatimu, barangkali dia tak dapat menolongku kerana keuzuran yang tidak dapat dielakkannya. Tengok. Ni kita nak kena latih. Sebab itu macam kita pernah sebut pada pengajian-pengajian kita, ilmu ini tidak memadai hanya dengan teori. Kita baca kitab Imam Ghazali ni, dah khatam kitab ni. Oh, bukan, saya dah jadi wali lah. Kenapa ni? Saya dah khatamnya kitab bila tidak. Tak. Tetapi praktikal untuk dilakukan itu sukar. Sebenarnya perlu kepada mujahadah, lawan kehendak, perlu kepada riadah, dan perlu kepada didikan. Didikan inilah namanya tarbiyah. Di sinilah kita perlukan kepada seorang guru. Guru ini bukan guru ta'lim, guru yang kita belajar, tetapi guru tarbiyah, guru yang mendidik kerohanian dan jiwa kita. Ni dalam kita suasana hari guru hari ni, maka selamat hari guru kita ucapkan dan doakan kepada guru-guru kita supaya sentiasa diampunkan Allah, dirahmati, diberkati, diberikan pengakhiran yang baik, dikumpulkan nanti di akhirat bersama dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Para a'immah tidak pernah meninggalkan doa kepada guru-guru mereka. Ini yang kita kena pelajari. Al-Imam Ahmad bin Hanbal tak pernah melupakan Al-Imam Syafi'i dalam doanya. Para guru, para a'immah yang lain juga tidak pernah meninggalkan mendoakan guru-guru mereka dalam kehidupan seharian mereka. Maka hadiah yang terbaik buat guru bukan hanya hadiah sebagai tanda ingatan. Bagi hadiah sebagai tanda ingatan itu satu perkara yang dianjurkan, menggembirakan hati guru ni baik. Tapi yang lebih besar adalah doa-doa yang kita kirimkan kepada Allah, kepada guru-guru kita. Baik. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Kita baca satu perenggan lagi pada pengajian kita malam ini. Kata Al-Imam Al-Ghazali, dan janganlah engkau memberi nasihat kepada mereka selagi engkau belum melihat pada mereka tanda-tanda akan menerima nasihat. Sebab tu kita jangan menasihati orang masa dia tengah marah. Contohnya orang tengah marah, kita kata sabarlah, memang kita yang kena marah lagi. Jadi nak memberi nasihat kepada orang perlu pada tempatnya. Jadi nak nasihat kena tengok dulu dia boleh terima nasihat ke tidak. Maka sebab itu cara memberi nasihat, menyampaikan dakwah, mengajarkan perlu sesuai. Kita tengok bagaimana Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain. Ketika mana tengok ada seorang pakcik wuduk tak betul cara, dia tak tegur, pakcik ni tak betul ni. Apa rasa pakcik tu nanti? Dia tentu dia rasa malu. Dia rasa, apa tak betul pula, kamu mana tahu, mesti macam tu kalau secara umumnya. Jadi apa mereka buat? Mereka bergaduh berdua. Pakcik kan ni kenapa bergaduh ni? Ni dia kata saya wuduk salah, ni kata saya wuduk salah. Pakcik cuba tengok kami wuduk betul ke tak. Kaedah tu penting. Akhirnya bila Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain berwuduk, pakcik tu sedar dia yang salah. Jadi kalau kita nak menasihati orang-orang begini, kata Al-Imam Al-Ghazali, jangan kamu nasihati melainkan kamu sudah nampak tanda-tanda mereka akan menerima nasihat.
Sebab tu kadang-kadang para alim ulama pun mereka bila nak menasihati pada satu keadaan-keadaan tertentu, mereka perlu merubah pakaian mereka. Pakai seperti orang alim. Kita kadang-kadang mungkin kalau ustaz tu pakai pagoda je, kita kata entah siapa yang nak nasihat ni, walaupun sebenarnya dia punya ilmu. Tapi bila dia pakai jubah, dia pakai songkok, dia pakai serban, tasbih pula kat tangan contohnya, maka mudah diterima nasihat-nasihat. Kalau tidak, mereka akan menolak nasihatmu dan engkau akan bermusuh dengan. Dan jikalau mereka salah faham di dalam satu masalah, sedangkan mereka tidak mahu belajar daripadamu, maka jangan engkau ajarkan akan mereka. Kerana mereka akan mengambil ilmu darimu, kemudian lalu mereka akan menjadi musuhmu. Kecuali jika salah faham itu membawa mereka kepada maksiat dan sebab jahil, maka kena kita nasihati juga. Maka ketika itu hendaklah engkau memberi nasihat kepada mereka dengan cara yang lemah lembut, bukan dengan cara yang keras ataupun kasar. Maka ini perkara-perkara yang perlu dilakukan bila mana kita berhubungan dengan beberapa golongan yang kita kenal, namun bukanlah daripada aqarib, orang-orang yang ahli keluarga ataupun orang-orang yang rapat dengan kita. Perlu dalam keadaan-keadaan caranya berbeza mengikut keadaannya. Sebab apa? Sebab orang-orang yang kita kenali ini juga menjadi sebab bagaimana nanti hubungan kerohanian kita kepada Allah dan juga keadaan kita nanti dalam menuju Allah Subhanahu wa ta'ala. InsyaAllah kita akan sambung lagi nanti pada pertemuan akan datang dan masih lagi memperbahaskan tentang bagaimana adab-adabnya bermuamalah dengan orang-orang yang kita tidak kenal. Jadi sebenarnya dalam bab ni Imam Ghazali mendatangkan banyak keadaan-keadaan. Sebab apa? Ianya memang perlu dijelaskan mengikut keadaan. Dia tak ada boleh buat poin 1, 2, 3. Tapi keadaan orang-orang yang akan bersama dengan kita itu pelbagai keadaan dalam latar belakang. Jadi bagaimana mendepaninya, ini dibawakan oleh Al-Imam Al-Ghazali dalam pembacaan kita pada minggu ini, dan insya-Allah kita akan cuba selesaikannya pada minggu hadapan dengan izinnya, insya-Allah. Baiklah, insyaAllah kita akan bersama lagi untuk menyambung tajuk kita dalam bicara adab dalam kitab Bidayatul Hidayah karangan Imam Al-Ghazali pada minggu hadapan. Seperti biasa, untuk pertemuan kita akan datang. Jadi Alhamdulillah, telah pun selesai untuk hari ini. Kita ucapkan banyak terima kasih kepada Ustaz Salahuddin Harun atas pengajian kita pada kali ini. InsyaAllah Ustaz, kita bertemu lagi pada minggu hadapan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bila pada anda teruskan setia bersama kami hanya di IKIM Inspirasi Inforia Islami. As-salatu ala nabi wassalamu ala rasul wal anbiya'il mursalin kulluhum mukramun. Blessings be upon Nabi, peace be upon the messenger and the prophets who were sent. All of them were honored. Adam, Idris, Nuh, Saleh, Ibrahim, Lut, Ismail, Ishaq, Yaqub, Yusuf, Ayyub, Shu'aib, Musa, Harun, Dhul Kifli, Dawud, Sulaiman, Ilyas, Al-Yas'a, Yunus, Zakaria, Yahya, Isa, والآخر الختم الأنبياء محمد المصطفى. الصلاة على النبي والسلام على الرسول والأنبياء المرسلين كلهم مكرمون.
زكريا يحيى عيسى والآخر الختم الأنبياء محمد المصطفى. Adam, Enoch, Noah, Hud, Saleh, Abraham, Lot, Ismail, Isaac, Jacob, Joseph, Job, Jethro, Moses, Aaron, Ezekiel, David, Solomon, Elijah, Elisha, Jonah, Zachariah, John, Jesus, Muhammad. Peace be upon them all.